110 M249 okey, bukan M4. Oh ya ke? Tak apalah. Saya rasa M4 saya 110 lah kan. Betul, tak tipu. Ha, M4 saya 110 kan. Wem. Saya bagi gigi kau kuning-kuning. Ah. Ha. Jangan kau lupa berus gigi. M4 tu skin baru keluar kaki. Ah, ha. Saya saja je try. Nampaknya M4 Ice masih tetap di hati. Cuba-cuba tu melarikan diri ya. Ah, meninggoy dekat situ. Ayah. Arena thank you, semoga mati. Oh, mata tu letak macam mata orang depan tu. Memang meninggoy. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, kita tabung dulu. Dia bukan tahu pun tu monster. Boom! Ai, tak mati. Oh, tak masuk ni. Eh. Oh, dekat bawah. Alah, tak kena pula. Bang, dah sayang, enggak bisa bilang cinta. Sakit hati, ujung-ujung patah hati. Oh, sakit. I'm sorry, don't leave me. Hey, tak kena. Ah, mari lah. Jurang tu sendiri. Makan tu, makan tu, makan tu. Ah, makan tu padam tu kau. Ha. Itu ke sangat tembak orang. Mana lagi yang tu? Nah sayang, gak bisa bila cinta. Ujung-ujung patah hati.
banyak sekali itu mungkin ini. Pulang PP guys, semoga berjaya. Thank you Aris, semoga berjaya. Si Aita, thank you Anafi, thank you. Sake, thank you Najib Masta, semoga berjaya. Si tadi dia nggak mau tembak ke? We are together. Dia lagi kat sini. Chicken kaki chicken ni. Oh, patutlah saya dengar dua orang tau. Dua orang tembak saya tadi. Oh. Eh, mana? Oh, dua tayang juga. Saya lupa saya pakai Uzi ke. Salah kotel pak. Kita apa tu? Kita apa tu? Oh, airdrop. Kita ada kereta lah kat sini. Boleh lah. Ini tempat ada kereta ni. Boleh tak ke sana lah. Puasa menjelang tiba ni ke? Prasita dah standby ke? Nak ya ni? Baiklah, tak baik. Puasa lah penuh kerja ni dah besar dah ni. Puasa penuh lah je. Tak susah pun ke puasa tu. Ha, kau boleh rasa kenikmatan pukul 7.30. Macam tengok drama TV pukul 7 tu nikmat kan? Ha, ini kenikmatan puasa je. Tumpuk. Chicken okay, sawah chicken ni. Yo Hai ni movie Godzilla keluar ke? Ha, movie Godzilla. Ha, cerita apa tu? Saya suka cerita DDM Frank. Saya tak tahu cerita tu. Boleh nyanyi.